Dua peniaga ketam ditahan untuk membantu siasatan berhubung pergaduhan dengan penguatkuasa Majlis Bandaraya Pulau Pinang dalam kejadian pada Khamis. Ketua Polis Daerah Timur Laut, Assistant Commissioner Razlam Abdul Hamid berkata, kedua-dua peniaga berusia lingkungan 30-an itu ditahan selepas mereka hadir di Ibu Pejabat Polis Daerah Timur Laut untuk membuat laporan. Kedua-dua peniaga itu ditahan pada petang Khamis selepas mereka hadir membuat laporan polis. Mereka juga menerima laporan daripada penguatkuasa MBPP berhubung kejadian berkenaan. Tambah beliau, dalam kejadian 9.20 minit pagi itu, peniaga berkenaan bertindak kasar terhadap penguatkuasa MBPP yang membuat pemeriksaan lesen berniaga di Pasar Awam Jelutong. Ketika pemeriksaan dijalankan, penguatkuasa MBPP mendapati peniaga tersebut tidak mempunyai lesen. Difahamkan peniaga tersebut telah diberi amaran sebelum ini kerana tidak mempunyai lesen berniaga. Ketika pemeriksaan itu, berlaku pertengkaran mulut dan provokasi sebelum peniaga berkenaan bertindak agresif dengan menumbuk penguatkuasa di bahagian muka. Kes disiasat mengikut Seksyen 353 Kanun Keseksaan kerana menggunakan kekerasan jenayah bagi menakutkan penjawat awam daripada menjalankan kewajipannya. Ya,